lá, lá, lá. Poki. Didi. Poki. Didi, Didi. Ama mukta yang beri bapa yang punu mau pui kong nunu kerem jari, mayang nasi mayang yang ham dah ay tasyeng lalai, hanya mafung kerja yang tuksa ke madu di ay si hana sak yang pasai kan jerum ni, tu sak si yang ti ler mewuga, adu na sak ay bu sak ti hai mayang punu muka ay nasi wakal tamina kere, si ni fuzik ledi bapa ni pui situation je mayang, adu mayang si tasyeng tu ekwal le nang ngai tapi tu tobi ganu adu ga tasyeng tu imi tu jo handa ni yang betul tobi ganu, malam di ay jo hana tasyeng tu urabu nupam ni, malam di ayi tanya bido merak tu urang mana, urang bayi macam tangan sih tu, kami jauh urang ni buka. Aduh, isum cuma lalau urai tu ni, aduh, kisah kaya dia tu, ayi experience macam bangki bu. Malam di ayi na YouTube tu, apa ini kali macam sekali, apa kat bayai, yati, apa ayi aduh tu kau urai buka. Aduh tu experience mana, aduh kau fuzi fuzi lagi tu, situation jeda, kang luki oi ba, ini loop oi kira, ama oi kira. Si matang tu, wang ang muda, kadang section ang bio buka. Kadi si degi soi ba macam macam sih na, kau ni social media ada amu sih turukan ni, aman amu sih turukan ni, soin tu tau leh tak kadi. Karena na, kau je kena yang ni, hamzam tu, cookie jing ni yang ni ba. Ato aiki subscriber macam cookie macam ni awu ni, ato aiki kau si cookie di, oi nanti kai aran ba tau tu ni na, aiki tu sih macam tu ni ngaji leh dia tu, siapa di kat ti jalan kan ni, macam ni, chan jim chan tu juga dia, jawa, peram ni, ato noi dia fikir, ato hujan tu lumba leh tu, chan ni fikir. Ado, saya memang ini fuzik mikrofon, barang ngang fuzik itu memang sih, tarung mana buka. Ado, sih aku ini, ini mikrofon ke sih, ngang dana khutana mikrofon ke hat dana khutana tau isi. Kau ini nanti, saya ambil tabu nungai nama ni buka. Kau ini buat tabu nungai, kerja yang bersih nungai dana buka. Sih ni buka film nai sih. Aiyah, mamangi video yang ambil dia aku kelas dulu aje fuzik sih. Ado, na ini video, pasal buka, saya ambil semua ke yang kahli buka. Ado, ini fuzik lagi sih, aku ini matang dana aku lagai dana. Ado, aku lagai drone ke view happy jangan jarak ke buka. Saya ambil drone je, kamai pay aje, saya ambil kang dia buka. Saya makan dia tu, saya hantar drone gitu. Training kami yau dari mana buku kami, mana sendiri dana drone gitu. Mana tahu gitu. Aduh gitu drone training tu, video tu kan aku, mana foto tu, tak galak buat. Mana tahu tu. Aduh tu cookie je nama. Mai tadi jengi tu drone supply tu kere, kena attack tu cookie tu attack tu nama. Nampak tak galak punya omong je. Yang pertama ni, madu tahu ribu jengi tu. Aduh cookie jengi je, senha betul. Fuzi kami ni tahu je. Fuzi tu kat tempat kita, orang hore. Kali ini apa sih? Kali kena apa panggil sini? Benda bodoh santi pasal ni layak aja. Mungkin kena orang kan imigran macam pun salah aja. Mungkin macam fuzik boleh aja tu. Ah, macam orang kalau benda kuki ah imigran sekarang benda mungkin sahaja lah. Fuzik indigenous ni atau ni dah ni tu yang sahur meva. Atau am sahur itu kali ini sini dah. Eh, na, tapi ni, ayam benda tu ayam imigran ni hari kalau ni mana bodoh. Ayam tu sahur meva. Mana dia ayam mana bodoh pokok ni? Ayam mana bodoh macam ni? Macam ini. Ayam sana tu kangsa leh ni. Mungkin sahur itu kali ini apa? Aduh, kita cawui macam tu, lelak meja tu. Macam tu, mungkin nanti jero anda cookie population je one. Masih cookie, aye di cookie macam tu, yang mana juga, aye tu sampai tu macam sebenarnya cookie macam tu, nuju kangsel lo, 1% kita ni bukan nanti jero anda. Aduh, macam tu ni 60% oje nanti jero anda. Aduh, kalau fuzik 2023, 2022 dah fuzik cookie je 29% yang kalah. 29, aduh, kalau macam tu ni 49% dah hantar. Whereas negaraju 16% dah. Gi 15% dah hendak lewo, aduh kuki 1% tu, 29% je kemain nak kahli ni. Angang bopay amai je kemain ni nasi ni, ini angkut je. Imigran natri tu, aduh hujik tu, menoi pusat la pelat tu, imigran me am lah eh. Si imigran cingce, kui, mui je nuksi tu, humanity ground tu je mui je nuksi tu, hebat tu. Mui ni lag tar kaju, niu mui tu ni lag di faham tu. Si dah lag ni, cing dah. Jadi semua sahaja ni, lekai kun mudahkan ni, aduk mui ke lekai ni, mui lam ni harap ni, bosi kita tahu berlanj. Kuki sih nak jenjut, aduk kangen mana, masam ni kangen ni, aduk dah kui indigenous ni, aduk ni dah tahu le, aduk dah ni tahu le, aduk kena le dah mana coba, aduk bosi, aduk kena je juga suka ide, ide. Kau ini kau mengaiti, nunya kena huru kuda, kau ini depend tau kita ni, kau ini nong telah, lah susah pun lah, kena huru, jauh susah pun telah, kau ini nong telah, nunya mui tara bo, aduk mui nasi dah. Kui bu, ya amna lan, nama itu aje patah na una, bukan na huna ramai fuzik di upai liti. Aduh internet tingjeng gipe, kadang perih ni fuzik sih mui. Aduh internet yang mohang aja, mui patah macam orang kui bu terangkan ni. Aduh ni fuzik leh buat situasi aja, kui gitu. Manipur kita mak tadi, ay siapa mak tu yang na Manipur kai dina, kita mak tadi anything terangkan ni, bukan ramai Manipur kai. Cuma ayah masih kui Manipur ni, imam Manipur. Kangai pak ni masih kai dalam aku. Any means ayong na aku lady mami dia masa kang dia nak ah kang dia tangkul kang dia pai dia kang dia lady bukan mami dia. Oh ini kena lakukan ni. Aduh cookie ni, ini tua ini kena ni je. Si ni sana gian tajaro. Aini harga tu beti. Si ni aduh lady beti situasi ni luar mana ni. Hei luar ni beti. Nui ni.
너희 그만 일래리까 이 자리 나리 방이고 돈 방이고 그만이는 오면 아들 아들가 많이 보리 에너지 잘런지 해보다 오지 국기징제 말에 양 떠오바 되게 뭐 대신에 에너지 잘런 보다 이게 되게 좋아이디 이디 잘런 게 에너지 더디 아이 폴 서포트 오니 아들가 에너지 잘런 제 가는 거 떠러가 번도 오더들이 아이 서포트 오죠 그거 번도 오면 제 잘런 마치 아이디 잘런 프로테스트 오브야 잘런 마치 오브야 너는 더 못이나 오지 왕 당한다 내 오지 왕 당한다 비다 왕 비다 코다운 법 올라오다 비다 그 릴리즈 배해 번도 오면 제 그피도 헌금제 맘디 번거피도 오지는 가나다 누아이 거피도 오번도 오지가나 누아이 이생나 비우라 타복도 오지는 누아이 government employee state government organization central government 오게라 아두가 빠샤 바이 비즈니스 빠샤 바이 바이 레지 모이 누아이 와바나 가나 바이 게텐 톰바 이마이 벤징 아데기 노미 자단 제리 버릭 쇼 토리 바 마토리 바 아이 코이도 지앙 와이 바 아두이 마터시 다음 인터넷 너무 팅임니 오마니 보시 아이 am no idea the internet thing when I'm talking to the internet thing. I usually book and that money would the internet thing is a time. I'm not sure. I'm hungry. I'm thank you so much. Hungry. I'm ready. I'm doing to hang to be a reason. I do. I the internet thing you me. She died in hanging. Look, I'm live. Internet you bought me at the time. I don't think you. Time. I don't want me at the things you. Yeah, bro. I do. Yeah, the daddy who's internet hungry. Oh, she ain't. I need ninja. I don't want them to the internet thing. Yeah, I don't hang. I can't even. I can't even. 아두이 다그리 후직주 항비오신다. 뭐시 인터넷 밸런스 합이지. 아 후니 이상 합절이니. 인터넷다 후니 이행바. 아두 인터넷다 후이 까나마 마음지 로우리니. 시기 마음지부 인터넷 팅질러가 탐이지부. 후이기 라이트 맞부가 짜만해. 아디 아두 뭐 나이브링 스테이트 등 아드미에 나갈랭 거기 미주랑 강대 아르나절 강대. 뭐 인터넷 로이야 하고. 아두 후이 있는 많이 보리 인터넷 야드지. 대는 와야 되시고 아이. 인터넷 야 도바이는 것들 좀 해야 인터넷에 야한지 하이다 그디 아이기 커뮤니티 정 정정비요 노 인터넷 해시태그 합이요 노 인터넷 인 머니푸르나 해시태그도 답이요 뭐는디 인터넷 모바일 인터넷이고 해지 와이파이 야리 뭐 야리 와이파이 할래 파이고 아이즈 아이비 제스케케 비드는 코드는 더 야리 이니 아들 아이니 시드 샤란도란 더 걸려 보태버 아이니 시드 진티드는 코드는 강우 미야 보태버 아드나 인터넷 야한시 아도 하이디 시는 아시기 비디오 오래 아도 아이기 호렌 캐노기 카메라 스탠즈라 아니 보데 비디오 퍼서 남들게 시조 아이기 쇼니 카메라 아도 이 남자를 보내면 아도 시기 아이나 남이 워콜이 버튼 떠오르면 아이 한덕시 MSFDI 다 시네마토그래피 코스 1 month 김 요에 아도 오자진 뉴스 하이비 눈띠기 프랙티스 더 비디오제 눈띠기 프랙티스 더 아도가 아이기 디 90 데스 챌린지 하우진 그제 아이디 눈띠기 프랙티스 독도 네 카메라 아직 눈띠기 신나 되네 카메라 오게라 폰 오게라 드론 오게라 고프로 오게라 눈띠기 카트 네 베이디 시기 레버지 좀 해암 와다베네 때 다싱 나와 아도보 아이나 밤자루 오이버기 아이나 똥닝버 아이나 밤자루 오이버기 캐노 똑자르 보내 하이다레 아도가 아이기 비디오 이행이 메암지 좀 가나 버케 당게 당디 피닝이나 아도나 아이나 후지 하이기 로컷 그 메암지 메암지 좀 서포트 똥닝 타제 아도가 아이기 제네 지주 서포트 오이나 제네 서브스크라이브 또 비르모 아도가 비디오 신 누마 라이크 또 비르모 코멘 아모디 쇼이드람 기 타다 비르모 맘디 미 미리 2K 뷰 등 여워지기 좋게 하이디 2K에서도 1K 커멘 등 탐비르모 맘디 너희 커멘 지니와 이는 아이지 이노 하용 담다 커멘 비르고 담다 아이 비디오 예행이도 더까리 가능 뭐 방해 주 강남만이 아디 아이 서포트 오버 게임 레게 강남이 아도가 매 아이나 도네이션 게게 도 임당 도 보시다 아이 루파타라 따라 등 카이 아이기 서브스크라이버 매 암데게 아도 루파타라 카이지 아돔 모멘 빠샤지 암절이 아도 빠샤지 아이나 찬디노 미체 시다 아이 토텔 어마운트 자이저게 아도 테테 어마운트 따라게 암노 니니 먼저 루파타라 따라 카이지 아이 빠샤지 마이 요게지 우부는 니 루파타라는 마니푸 아디기 릴리퀴 마운데 마팅 방암데니 루파타라나 아두기 반담다 아이나 아두기 아회 링젤 만나버기 아두기 마팅 빵닝버 뽁뽁이 팀다 아이나 루파타라당 카이브니 아이 람비 쇼록타 타가 람비데 농타 바샤 카이브 우르모이 아도 람비데 카이드비다 얌 렘네 루파타라당 카이가 마팅 캠팡아 멤미 합제 아두 우적엔 더보니 아이 마카데 폰 넘버 합자버니 지베기 아두가 아이 차이드 자페 독자랑게 스캔 더비오 아두가 루파타라당 카비로 헤나 카비로 그러면 양케이 카보고 북신 자오드는 양케이 카보고 그러고 이야 야오이 역도는데 땡큐 쇼 머스 카비로부터 아이 다그제 아두부 따라하던 카비로 루파타라기 보완해 보고 있는 시신의 대조지 아두 시대기 아이나 얌나 헤나 마탕 넥스트 스텝 더 아무게도 헤나 얌나 마팅 바웅암 되네 아두가 마팅 바웅스는 만디에 작은이 아두 카르마나 아무 아이나 마팅 바웅의 비디오 넘버 코드 아마 아두두 나사기 컨텐 하이지 제네 작화나 버 릴리켄데 샷바이다 버토레 코렌나 ngang pokhar jiyori adu kai dawr ge shin da elis mating dipang itena ma
mading bang tu di, aduh kan mading bang tu bida. Nuju, aduh cakap foto kap tu bida. Aduh hari ni bawa tu, cakap lagi game dah mading bang tu, foto kap tu bida lau. Kita kau idea. Aduh kap tu yang jeli juga ini, amat amat. Kakak yang jeli ni, ibu mertam nanti hujuk cuman puji. Mesti ada koi loi dalam ni, si kita tengah tabio. Mesti yang jeli, mesti hujuk tu aja. Aduh kan, ay hai bagi wakal lonjut taduk si. Ay koi pun na, nixian mana na, cacih. Ay koi hai bagi ni, koi hai bagi cacih. Aduh na, ay gi. Aku subscriber macam sih tu, aku channel sih support tu biro, aduh aku 90 days challenge sih tu ngasih na day 5 ni, sih support tu biro, aduh 90 days sih tu aku live sih recording tu, aku YouTube sih tu hapat hamung tu ni, sih na kaya hengai kaya kena ni aduh aku hengai angang lah, kalau aku issue lah, kalau aduh na hengai, pakangui ngai tu aku kamai tau gigi, uang tu ni, koi cuma korban macam tu, uang tu ni, aduh kita mungkin na YouTube channel hang sih macam nuai nuai tu kalau macam nuai nuai lebih yo, nuksi channel leh sih video sih solution cerita macam. Aduh kau memang kau lekai ke drone shot yang anjir ke, wajib yang apa je, kau jadi canggah ke lagi mana, aduh mungkin aja. Macam mana?